Hai semua, terima kasih support Mahir Saham. Subscribe dulu bosku YouTube Mahir Saham dan jangan lupa follow FB page Mahir Saham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kita berjumpa lagi, anda dah tonton dan catat nota-nota penting yang ada dalam continuation chart pattern. So, kita pergi ke video yang terakhir yang ada dalam chart pattern, iaitu bilateral chart pattern. Okay, bilateral chart pattern ni adalah ketidakpastian. Dia boleh jadi uptrend dan dia boleh jadi downtrend. Ha, itu dipanggil bilateral. Maksudnya, tak tahu lagi dia nak breakout ke ni? Dia nak pecah support ke ni? Ha, itu namanya bilateral. So, dalam bilateral ni kita akan belajar tiga jenis chart pattern yang kita perlu ingat yang ada dalam bilateral. Okay? Yang pertama dipanggil sebagai ascending triangle. Yang kedua descending triangle. Yang ketiga semi-tracker triangle. Ambil nota tu. Dah pen, catat tu. Okay, bilateral ni dia akan bergabung dengan reversal atau continuation tadi. Okay, bilateral ni maksudnya kalau dia downtrend, dia buat satu pattern tu, dia buat daripada downtrend, tak, dia buat uptrend. Itu dipanggil reversal. Kalau dia dah memang uptrend, tak, pattern ni terjadi, dia akan menjadi continuation pattern. Itu bilateral. Bilateral ni, bila dah terjadi terhasil benda tu, dia akan bersambung menjadi continuation atau reversal pattern. Itu yang kita kena faham. Okay? Jom kita pergi satu persatu. Ada tiga je. Simple je. Tak ambil masa yang lama. Okay. Yang pertama, ascending triangle. Okay. Ascending triangle ni adalah daripada uptrend dan dia buat sideways. Okay. Dia buat sideways. Okay. Sideways ni, okay, dia akan mengecil macam tu. Dia mengecil macam tu. Okay. Dia test support dari sini, support dari sini. So, kalau dia berjaya breakout, okay, dia berjaya breakout, dia akan buat uptrend lagi. So, kat sini dia akan jadi continuation pattern. Okay, kalau tak berjaya, dia tak berjaya breakout, dia akan pecah support ni, dipanggil sebagai apa? Reversal pattern. Maksudnya daripada uptrend, dia menjadi downtrend. Itu ketidakpastian yang berlaku dalam ascending triangle ni. Okay? Ascending ni dia macam tangga, faham tak? Tangga macam menaik macam tu. Itu dipanggil ascending triangle. Okey. Ia satu pattern ketidakpastian macam saya cakap, boleh jadi nak breakout resistance atau pecah support. Okey. Kita boleh nampak ia seperti segitiga bila disambungkan support dan resistance, ia seperti tangga untuk breakout. Macam tu yang saya cakap. So, ramai trader suka ascending triangle ni, maksudnya mudah untuk kita detect. Nampak. Boleh jadi nak continuation pattern ni. Maksudnya continuation pattern ni boleh breakout je untuk buat uptrend lagi. Itu ascending. So kita kena tahu pecah support ke dia nak pecahkan resistance untuk breakout lagi, nak buat uptrend lagi, nak buat lagi high. Itu kita kena faham untuk ascending triangle. Okey, yang kedua pula descending triangle. Okey. Descending triangle ni dia daripada downtrend dia buat sideways. Sideways dia kecil tu. Macam tangga juga, tangga ke bawah. Okey. Okey. Dia boleh jadi untuk buat breakout atau untuk membuat downtrend lagi. Okey, pecahkan support. So, kalau daripada downtrend, dia boleh breakout, itu dipanggil reversal sebab apa? Perubahan trend. Daripada downtrend, nak menjadi uptrend. So, reversal. Kalau dia dah buat downtrend, dia pecah support lagi, dipanggil sebagai continuation pattern lah. Sebab apa? Dia continue. Downtrend, downtrend. Itu macam saya cakap tadi, bilateral ni boleh sambung kepada continuation atau reversal. Okay, itu kena faham. Okay, dalam ni tentang descending triangle. Okay, di sini tengok ia satu pattern ketidakpastian yang berlaku waktu konten itu tengah downtrend. Boleh jadi nak breakout resistance atau pecah support. Macam saya dah explain tadi. Kita boleh nampak ia seperti segitiga bila sambungkan support and resistance. Kita pun boleh nampak yang sideways-nya ke bawah berbeza dengan ascending triangle. Yang pattern-nya seperti tangga yang nak naik ke atas ni, tangga ke bawah tu perbezaan dia. Jika ia pecah support, ia akan sambung downtrend. Jika ia berjaya pecahkan resistance, ia akan membuat perubahan trend dari downtrend menjadi uptrend. Itu bilateral ni ketidakpastian lah. So sama je point, kalau kita nak entry, kalau dia breakout adalah 1 bit atau 2 bit di atas sikit pada resistance yang dia breakout tu. Itu saja point yang kita kena pegang. Yang penting kita faham pattern dia macam mana. Okay, tu lah. Okay, yang terakhir semi-tracker triangle. Semi-tracker ni dia macam yang SND tadi, tapi dia macam betul-betul segitiga macam tu, yang semi-tracker. Tu kita kena faham. Itu beza dia macam yang tadi dia kecil-kecil macam tu. Ni tak, dia macam cantik segitiga dia tu. Kalau kita lukis segitiga tu. Okay. So ini semi-tracker ni memang ramai trader suka kat rumah pun. Dia dah uptrend,
So mengharapkan dia membuat uptrend lagi. Okay, bila dia membuat uptrend lagi, continuation pattern. Kalau dia jatuh, dia akan menjadi reverse chart pattern. Sebab apa? Dia menjadi downtrend. Itu yang kita kena faham. Just kalau untuk trader semua, kita tunggu dia breakout. Bila dia breakout, kat situ lah point kita nak entry. Sebab apa? Dia buat lagi uptrend. Okay, itu kena faham. Sini trader macam mana mungkin gabungkan support and resistance. Support resistance, support. So akan menjadilah macam symmetrical triangle. Okay. Kadang-kadang dia jadi macam tu, ada duduk macam tu atas ke bawah tak masalah. Yang penting dia nampak pattern symmetrical dia dah nampak. Dia flexible dalam saham kita nak lukis macam mana. Tak mesti sama sebiji. Okay. Okay, ia ia satu pattern ketidakpastian boleh jadi nak breakout resistance atau pecah support. Kita boleh nampak ia seperti segitiga bila samakan support dan resistance. Biasanya sideways dia mengecil ke bawah sebelum mereka untuk bersambung uptrend. Pattern hampir sama dengan descending triangle. Perbezaannya symmetrical triangle ni adalah keadaan uptrend. Itu perbezaannya. Kalau maaf ada typo sikit, pattern hamper tu hampir sebenarnya. Okay, hampir sama dengan descending tadi, tapi beza dia descending tu daripada downtrend. Ini daripada symmetrical ni daripada uptrend. Itu perbezaan dia. Jangan keliru pula. Kita kena faham yang mana downtrend, yang mana uptrend. Okay, catat poin-poin penting tu. Okay, setakat ni saja untuk tentang chart pattern. Memang simple je. Tapi kalau anda praktis, insyaAllah power dan boleh menganalisa. Oh, ini nak mereka ada. Okay, sekian saja daripada saya. Kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak beli atau jual saham apa dalam Bursa Malaysia ini, perlu ada ilmu pengetahuan. Kena tahu beli untuk short term ke, mid term ke, ataupun long term. Anda berminat nak belajar? Jadi kami nak bagi hadiah percuma kepada anda, iaitu e-book yang bernilai RM299 secara percuma. E-book ini setebal 100 muka surat lebih. Kalau malas, jangan download. Bagi yang serius sahaja, sila download e-book tersebut sekarang.